Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan 1 ingin membentangkan definisi etika dan peradaban. Sebelum saya memulakan pembentangan ini, saya ingin memperkenalkan diri saya. Nama saya Hismawati binti Latang, number matrix 07 DIP 21F1003. Definisi etika peradaban terbahagi kepada 3, yaitu etimologi, bahasa Prancis, dan perkataan moral. Etika berasal daripada perkataan Yunani yaitu ethos, yang membawa makna hukum, adat resam, kebiasaan, dan budi pekerti. Selain daripada itu, etika mempunyai 3 makna yang lain, yaitu etika, ethos, dan etiket. Etika daripada bahasa yaitu prinsip moral atau nilai-nilai akhlak yang menjadi pegangan seseorang individu atau sesuatu kumpulan manusia. Daripada sosiologi pula, satu standard menyeluruh mengenai benar atau salah yang menjelaskan apa sebenarnya yang perlu dilakukan oleh manusia dalam konteks apa yang benar, tanggung jawab, manfaat kepada masyarakat atau sifat baik seseorang manusia. Ethos pula daripada bahasa yaitu sifat ciri sesuatu bangsa, budaya, era, dan lain-lain. Pelukis Malaysia boleh menghasilkan karya yang benar-benar mencerminkan aspirasi, falsafah, dan masyarakat dan negara kita. Daripada sosiologi pula, usaha membangunkan bangsa berdasarkan latar individu, keluarga, dan komuniti berbagai serta berbeza sejarah, etnik, bahasa, agama, budaya, dan latar geografi melebihi kesepakatan ciri asas negara atau suatu bangsa. Etiket pula ialah adat dan peraturan, bukan kesopanan, terutamanya dalam kehidupan sosial atau dalam profesion tertentu. Wanita bangsa belum mahir tentang yang lazim di rumah orang besar. Kedua pula, yaitu bahasa Prancis. Pengertian etika juga boleh diterjemahkan daripada bahasa Prancis, yaitu éthique, yang membawa maksud pergaulan yang baik antara manusia sesama manusia. Selain daripada itu, etika juga boleh diterjemahkan sebagai peraturan masyarakat yang terdiri daripada tata susila dan tata tertib masyarakat. Peraturan masyarakat juga dimaksudkan sebagai tradisi, moral, norma, kebiasaan, adat, pantang larang, dan nilai masyarakat. Namun begitu, penghayatan tentang peraturan Malaysia adalah berbeza-beza antara kita kerana kita dipengaruhi perkembangan sejarah, struktur sosial, dan biografi kita. Etika berkaitan kepribadian, sifat pribadi, sifat perangai, dan ciri watak yang mulia. Dan yang terakhir pula ialah perkataan moral. Etika juga berkait rapat dengan perkataan moral yang merupakan istilah dari bahasa Latin yaitu mor atau mores yang membawa makna adat kebiasaan atau cara hidup seseorang dengan melakukan perbuatan yang baik dan menghindari tingkah laku yang buruk. Secara kesimpulannya, etika, etik, dan moral dilihat sebagai baik buruk dan benar salah sesuatu perlakuan yang dilakukan oleh semua manusia. Sekian dari saya serahkan kepada rakan saya untuk membentangkan topik seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Puan. Saya Muhammad Abid bin Amrun, nombor matrix 07 DIP 21F1001, akan membincangkan tentang definisi peradaban. Peradaban berasal daripada
kata dasar adabah yang bererti tingkah laku atau tata susila yang terpuji yang diamalkan oleh masyarakat. Selain itu, peradaban juga dikenali sebagai keadaan serta tingkat kemajuan dalam suatu kehidupan jasmani dan rohani sesuatu bangsa atau masyarakat diistilahkan sebagai ketamadunan. Seterusnya, definisi peradaban menurut Kionjaranigrat menyatakan bahawa peradaban merupakan sebahagian daripada kebudayaan yang halus, maju, indah seperti misalnya kesenian, ilmu pengetahuan, adat, sopan santun pergaulan, kepandaian menulis dan organisasi kenegaraan. Peradaban juga bermaksud sistem dan tahap perkembangan suatu bangsa. Kemajuan sosial dan kebudayaan suatu bangsa, tinggi rendahnya peradaban suatu bangsa sangat dipengaruhi oleh pendidikan. Kemajuan teknologi dan ilmu pengetahuan, tiap-tiap masyarakat atau bangsa dimanapun selalu berkebudayaan, akan tetapi tidak semuanya telah memiliki peradaban yang tinggi. Saya harap apa yang saya terangkan itu dapat memberikan kefahaman kepada Puan. Dengan itu tamatlah sudah bahagian saya dan saya akan memberi laluan kepada rakan-rakan saya yang lain. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Saya Muhammad Iskandar Zulkarnain Ibrahim, 07 DIP 21F1005. Hari ini saya akan memperkenalkan sedikit tentang tamadun. Perkataan tamadun berasal daripada bahasa Arab dengan kata dasar dana yang berarti beragama. Daripada kata dana ini muncul kata madana serta tamadana yang kedua-duanya berarti mengasaskan dan membina kehidupan perbandaran dan kehalusan budi pekerti. Terusnya, dari kata tamadana, lahirnya perkataan tamadun. Perkataan tamadun atau tamadun boleh diartikan dengan satu suasana kehidupan yang maju dari segi ilmu, material, budaya, dan kerohanian, berteraskan kepada nilai-nilai dan kepercayaan keagamaan yang bersumberkan wahyu Al-Quran dan hadis. Terdapat beberapa istilah lain untuk perkataan tamadun ini. Yang pertama ialah civilization. Civilization ini berasal daripada perkataan bahasa Inggris yang bermaksud keadaan yang maju dan bertamadun. Yang kedua ialah hadara. Hadara bermaksud keadaan hidup pada tahap maju dan menetap. Sejarah membuktikan masyarakat yang berperadaban dapat membina ketamadunan. Ini kerana kemajuan dapat dicapai apabila setiap individu dalam masyarakat mempunyai adat dan moral yang tinggi, bergerak bersama dalam budaya dan nilai yang diterima masyarakat. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih.